hasil Kerajaan Negeri Sembilan pada 2018 meningkat sebanyak 1.88% menjadikan RM421.2 juta berbanding RM413.4 juta pada 2017. Menurut Menteri Besar Datuk Seri Aminuddin Harun, kutipan berkenaan adalah lebih daripada belanjawan yang disasarkan iaitu sebanyak RM412 juta. Jelasnya, hasil yang menunjukkan peningkatan ketara adalah melalui kutipan premium tanah sebanyak RM86.6 juta, pelaburan dalam negeri RM34.5 juta, caj air mentah domestik RM16.1 juta dan cukai tiket pawagam RM6.3 juta.